要煮饭了。不要不要不要紧，我在下面等你们。Gateway to Genting Highlands Freedom Outlets, offering more than 150 designer brands and stores with savings up to 65% daily. Thank you for taking the Awana Skyway. We wish you a pleasant journey. Thank you. 亲爱的乘客们，欢迎搭乘明天缆车，带你穿梭云霄的高空大道。我们希望您喜欢环绕在云顶世界的马来西亚热带雨林。Selamat datang ke Awana Skyway. Landasan di awangan anda. Cantikan hujan tropika Malaysia dan landscape bergunung sekitar Resorts World Genting. Perhentian seterusnya adalah Stesen Awana, gerbang utama ke Genting Highlands Freedom Outlets yang menawarkan lebih daripada 100,000 jenama antarabangsa dan gedung dengan penjimatan sehingga 65% setiap hari. Terima kasih kerana menaiki Awana Skyway. Kami ucapkan selamat jalan kepada anda.